anda sedang mencari set berpantang tapi anda takut untuk ambil set berpantang yang sebarangan sebab anda sedang mencari produk set apa berpantang ataupun bersalin ni yang organik dan juga semula jadi. Pastinya tidak akan mengganggu penyusuan ibu anda lah waktu untuk menyusu dan tak mengganggu kuantiti dan juga kualiti susu badan anda. Jadi kat sini cikgu nak sharekan set berpantang yang memang famous sangat-sangat yang mana membantu untuk mengecutkan rahim anda, kemudian membantu juga untuk kualiti susu kepada anak anda yang tinggi dengan omega 3 untuk pertumbuhan otak, kemudian yang membantu untuk memastikan kepekatan susu badan tu dan juga kuantiti susu yang banyak yang tak akan anda tak akan rasa stres lah sebabnya susu badan makin berkurang ataupun tak keluar. Jadi jika anda berminat, anda tekan butang subscribe di bawah dan cikgu nak akan sharekan kepada anda fungsi-fungsi vitamin yang cikgu nak sebutkan tadi secara lebih detail. Yang vitamin cikgu nak sebutkan ni iaitu dia kita kata lepas je keluar baby kita boleh terus konsum, tak ada masalah. Sebab ni kenapa kita perlu konsum untuk mengecutkan kita punya rahim, buang kotoran darah-darah daripada badan kita, darah-darah kotor tu, nifas tu, supaya badan kita akan makin bertenaga dan juga untuk mengelak rengat. Kan kalau rengat ni siapa yang pernah kena, mungkin anda first time berpantang ataupun bersalin ni anda kita nak elak daripada datangnya sakit rengat. Dia macam ibarat nak bersalin kali kedua. Tapi dia sebenarnya tengah menyingkirkan darah-darah kotor daripada badan kita. So cikgu nak recommendkan untuk ambil satu herba yang membantu untuk mengecutkan rahim kita dan juga mengeluarkan darah-darah kotor tu dengan lebih bagus lah. Maksudnya cuci habis. Tapi jangan risau sebabnya vitamin ni adalah semula jadi. Anda boleh terus konsum je lepas anda keluar daripada hospital ataupun macam cikgu nak sendiri keluar je baby masih lagi dimandikan apa semua tu kan, terus makan. Kita terus makan sebab salah satu tadi untuk mengelakkan rengat, yang vitamin kedua ni pula cikgu nak terus konsum juga untuk mengelakkan sembelit. Risau tak, ada sesetengah bila kita bersalin ada yang digunting kan dekat bahagian bawah tu masih lagi luka, mungkin anda pula mungkin anda scissor kan. Na'udzubillah lah, kita nak elakkan lah dia tersebut kan. Tetapi jika anda mengalami masalah baru lepas bersalin tu, terus konsum iaitu kalsium. Kalsium yang ada kandungan magnesium, yang mana kenapa kita kena ambil ni, wajib ni ambil sebab kita nak elak daripada sembelit dan dia membantu untuk melembutkan najis. Jadi kalau orang lain ada masalah sembelit dan sebagainya lepas pada bersalin kan, anda takkan ada masalah tu. Anda tak perlu risau nak pergi ke tandas, anda takut luka jahitan tersebut terbuka dan sebagainya kan. So kat sini tak ada masalah. Anda boleh terus membuang dengan tanpa rasa takut lah nak pergi ke tandas. Kan takut berdarah, takut jahitan terbuka, nak kena jahit balik lah, nak cuci lah sebagainya kan. So ambil je kalsium yang ada kandungan magnesium, membantu untuk melembutkan najis anda. Kemudian yang ketiga, anda perlu ambil apa? Anda perlu ambil omega 3. Kenapa omega 3? Sebab dua lah, dia ada fungsi banyak sangat. Tapi untuk masalah berpantang ni, cikgu nak ceritakan kelebihan dia, iaitu anda kalau macam ada luka-luka kan, dia sangat-sangat membantu sebab dia adalah pakar untuk menyelesaikan masalah keradangan. Contoh kita dah bersalin, banyak badan-badan dalam badan kita ni, saraf-saraf kita yang dah rosak kan, dan kita dah bagi tekanan pada dia waktu bersalin tu, so dia akan bantu untuk repair balik keradangan saraf-saraf badan kita lah. Kemudian untuk dari teknik penyusuan pun dia akan membantu bagi kualiti. Kualiti maksudnya sangat-sangat susu yang sangat-sangat berkualiti lah untuk baby kita, supaya dapat merangsang pertumbuhan anak kita tu supaya lebih cepat dan juga dia nampak macam
Bagi omega 3 kan, ha, baguslah untuk otak kan, ha, dan juga kita untuk elak kita meroyan. So dia membantu untuk me, apa me, kita rasa macam santai, kita rasa tenang, kita rasa relax. Lepas kita ambil omega 3 ni, dan seterusnya jika anda ada luka sama ada anda digunting ataupun scissor, anda perlu ambil resveratrol, yang mana cukup power untuk masalah kalau anda scissor, luka tersebut boleh kering dan juga bercantum semula dalam tempoh 3 hari, 4 hari. Ada yang customer dia sampai apa tu macam dalam 3 hari tu dia nurse datang untuk tengok kan, dia kata cantik luka bercantum dan tak jadi keloid. Keloid tu maksudnya macam luka tu isi yang tumbuh lah untuk menutup tu kan, so dia cantik sahaja. Sebab customer ni dia kata dia pernah baca dekat Google tak boleh ambil macam ikan haruan, pati keramat dan sebagainya sebab takut luka scissor tersebut dia macam terlampau berketul-ketul. Jadinya dia tak cantik bercantum tu, dia jadi berketul-ketul. Jadi dia ambil inisiatif untuk ambil resveratrol. So resveratrol ni dia takkan bagi berketul-ketul lah, dia cantikkan apa sel-sel tu untuk bercantum semula tanpa rasa macam digam-gam. Dia takkan rasa berketul-ketul dekat perut tu. So anda pun boleh apa nampaklah kesan perut tu takkan jadi berketul, tak macam apa nampak macam isi tu terlampau banyak lah. Jadinya macam setengah orang yang scissor, dia akan nampak berketul-ketul dan dia rasa macam susah nak turun berat badan dia. Sebenarnya itu adalah apa efek daripada makan ikan haruan ataupun pati pati gamat. Sebabnya dia efek dia betul dia bercantum, tapi dia bercantum dalam keadaan yang apa agak tak cantik lah. So dia ambil inisiatif untuk cuba apa resveratrol ni dan dia punya luka tu 3 hari dia kata cantik dah bercantum semula. Hujung apa teaser tersebut pun dah tak ada lubang. Jadi dalam masa seminggu tu nampaklah dia apa tu makin kuat kan, boleh menyusuk anak sendiri, bangun duduk dan sebagainya. Jadi jika anda nak dapatkan set berpantang yang cikgu nak suggestkan kepada anda sekejap tadi, anda boleh contact Cikgu Nat di 01046241200. Cikgu Nat akan bantu anda sebab Cikgu Nat dah bantu ramai ibu-ibu kat luar sana yang ibu pertama, maksudnya kali pertama bersalin, ibu kedua kan, kan kemudian ibu yang keempat, kelima, anak yang kelima pun masih lagi bergantung kepada vitamin set berpantang ni. Sebab sangat-sangat best. Anda akan rasa kalau anda bersalin mungkin kali kedua, ketiga, anda dapat bezakan. Jika sebelumnya anda tak pernah ambil vitamin set berpantang ni, anda akan nampak macam sangat-sangat seronok lah. Macam Cikgu Nat sendiri pun anak kedua, sebab anak pertama belum lagi kenal set ni. Kemudian anak kedua Cikgu Nat pakai, kemudian di masa badan tu sangat-sangat bertenaga, waktu hari kelima tu Cikgu Nat dah boleh bersila. Bukan bersila macam mana, kita macam terlupa yang kita ni ada digunting kan waktu bersalin tu kan. Sebabnya bahagian yang digunting tu dah tak ada masalah. Maksudnya dah cantik, elok bercantum, dah tak ada luka, dah tak ada rasa sakit. So kita macam nak menyusukan baby tu tiba kita tersilap bersila. Tapi tak ada apa-apa masalah lah. Sampai mak sendiri cakap, mak kata nampak lain daripada waktu berpantang anak pertama dengan anak kedua. So kat situlah nampak perbezaan bila menggunakan set berpantang yang sangat-sangat berkualiti ni. Jadi jika anda nak dapatkan, boleh contact Cikgu Nat 01046241200 dan juga jangan lupa tekan butang subscribe di bawah. Okay? Terima kasih.